Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam akhir Ramadan, salam sejahtera pada semua yang menonton sesi bicara ilmu koperasi digital melalui industri revolusi 4.0. Hari ini merupakan hari yang sesi yang keempat. Kita dah pergi ke sesi yang pertama, kedua, ketiga dan akhirnya ketika ini sesi yang keempat. Dan sesi bicara ilmu ni dibawa oleh Institut Koperasi Malaysia, agensi di bawah Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi. Terima kasih Institut Koperasi Malaysia kerana sudi menjemput saya. InsyaAllah saya akan berada bersama-sama dalam bicara ilmu ni untuk sesi sebanyak 6 dan kita membincangkan dan saya berkongsi ilmu lebih kepada uh, menjadikan koperasi itu merupakan koperasi digital melalui teknologi-teknologi yang sedia ada di dalam industri 4.0. Jadi saya harap semua yang dengar ni boleh semua yang ada ni boleh dengar ya, menjadikan ada boleh komen dekat bawah, ada masalah audio ke, masalah video ke, boleh nampak slide saya. Kalau okey boleh komen okey sebelum saya teruskan. Ya. Ramai yang dah bersiap sedia untuk menyambut Aidilfitri besok, tapi malangnya kita tak boleh balik So lagu-lagu balik kampung ni dah tak boleh ke udara lagi lah. Okey, saya teruskan. Okey, kita dah pergi kepada sesi ketiga, Internet of Things. Okey. So sesi ketiga ni kita dah pergi pun Internet of Things. Saya pun dah menerangkan tentang additive manufacturing. Apa itu additive manufacturing tu saya ringkas inilah. Ia adalah 3D printer secara tak langsung, dan saya dah terangkan tentang autonomous robot dan saya dah terangkan tentang system integration. So hari ini kita lebih fokus kepada cloud dengan big data analytics. Ini orang kata saya punya one of the favorite subject yang menarik perhatian pada semua lah, sebab kalau kita lihat wujudnya industri 4.0 ni is about cyber physical system. So cyber physical system ni is compounded data tu di dalam cyber physical system. Macam saya dah terangkan hari itu, it's all about computation, it's all about control of the data, it's all about manage of the data. So hari ini kita akan fokus pada dua, cloud computing dan big data. Okay, kalau kita lihat ke dia punya integrasi cloud computing dengan big data ni, kalau tengok big data cloud computing tu, kita tengok cloud computing ni. So sebenarnya data-data yang ada di internet, saya dah terangkan dua hari lepas, data-data tu akan disimpan kepada IoT middleware, that is a platform of IoT, dan benda tu adalah cloud. Okay, dan daripada cloud data-data tu dia akan dapatkan satu big data. Data-data ni banyak sebenarnya. Kita tak boleh nak buang pun sayang juga, tapi sebenarnya kita perlu pilih lah mana yang sesuai. Nanti saya akan explain apa itu structured data dan apa itu unstructured data. Okay, so dia ada relationship di antara cloud computing dengan Internet of Things. Tidak ada kalau tak ada Internet of Things, maka tak adalah cloud computing. Sebab nak simpan di mana? Okay, kalau nak simpan di tempat kita boleh, tapi what is the accessibility ataupun macam mana cara kita nak mencapai data-data tu. Kemudian bila dah ada cloud computing, satu lagi yang menjadi utama kita adalah cyber security. So nampak dia ada line dekat situ, cyber security. So data-data kita ni kita kena securekan dia. So bagaimana kita nak menjaga data kita supaya secure? Saya akan bincangkan nanti pada sesi yang kelima minggu depan saya. Ialah 6 bulan. Okay. So kemudian dia ada relationship juga dengan big data analytics. Dan data-data ni semua akan jadi integration di antara satu sama lain. Sedangkan autonomous robot tu perlu juga data-data ni supaya kita boleh input algoritma ataupun programming yang sesuai kepada autonomous robot.
Dan secara tak langsung sebenarnya big data ni sangat-sangat penting untuk kita menjadikan sesebuah sistem kita tu lebih berbentuk artificial intelligence. Lepas tu saya letak dot tu. Okay? Macam saya pernah cakap hari tu, artificial intelligence adalah buatan manusia. Kita yang bagi input pada sistem tu. So kalau sistem tu tidak menjadi, kalau kita tidak memberi data kepada sistem tu, makanya sistem tu tidak jadi artificial intelligence. So data ni lah yang datang daripada big data analytics. So benda ni dia sebab tu saya tengok, kalau kita tengok dalam industri 4.0 pillar ni, dia ada kesinambungan dan dia ada integrasi di antara satu sama lain. Tidak ada yang isolated. Mungkin dekat Malaysia kita pakai industry forward, the advanced material tu maybe ada some isolated sikit lah. Tapi kalau tengok dari keseluruhannya, dia melibatkan kepada integrasi di antara satu sama lain. Sebab tu dia kata 9, kalau Malaysia tambah lagi 2, 11 pillar. Okay, sekarang ni kita sentuh pasal cloud computing. Cloud computing ni dia simple je. It's about bayangkanlah kalau kita ada satu komputer, dalam komputer tu ada data storage, kita punya hard disk. Okay, sekarang ni komputer kita tu kita simpan dekat rumah ataupun dekat pejabat, hanya kita saja boleh akses. Orang lain tak boleh akses. Dan kita kena sentiasa on komputer tu kalau kita nak akses daripada luar. Ini masalah kalau kita guna kita punya data sendirilah kalau kita tak letak kat cloud. So dalam cloud computing ni, kita boleh guna data tu daripada laptop, daripada server kita, daripada kita punya tablet, kita punya phone, dan data-data yang kita capai ni contohnya macam yang paling senang adalah Google Drive, ya. So siapa yang ada akaun Google, saya rasa kebanyakan kita ada akaun Google, kita punya email semua dekat cloud, ya. So kalau Google saya rasa dia bagi kita 15 gig. So, saya dah tambah jadi 89 gig, jadi saya kena bayar hanya murah. Tak mahal, setahun dalam mungkin RM86. Tapi saya dapat the size of the data tu lebih. Kita boleh letak kita punya foto, macam kita banyak ambil gambar dan sebagainya. So kalau kita simpan dalam kita punya handphone kita ada limitation dari segi storan ataupun dari segi storage. Jadi kita buka, kita download satu aplikasi dalam handphone kita, Google Photo. Dia bila kita nak synchronize kan, dia akan duplicate kita ataupun dia copy kita punya foto, video ke cloud. Nampak tak dekat situ? Jadi kita dapat ada satu orang kata kebaikan dan kita ada satu backup dengan secara tak langsung. Sebab in the future pada saya data ni sangat-sangat orang kata apa? Sangat-sangat diperlukan. Nanti saya akan explain kenapa sangat-sangat diperlukan. Sebab dalam konteks kita hari ini, kita dalam keadaan MCO ataupun PKPB, kita masih lagi dalam ni sehingga 9 bulan Jun. Jadi kita perlu mengamati bagaimanakah kerajaan Malaysia dan juga frontliners dan juga kita sendiri untuk menangani COVID-19 ini melalui data. Okay. Jadi kalau kita lihat, sekejap ya. Saya punya, okay, alright. So jadi kalau kita lihat cloud computing ni dia ada berbagai-bagai jenis. Kalau tengok cloud computing ni ada berbagai-bagai jenis. Saya pernah berlaku satu case pada saya, klien saya dia insist nak adakan server dia dekat ataupun server dia cloud dia dalam office. So malangnya mereka ni bukanlah celik, tak berapa celik sangatlah IT. So apabila kita pasang, saya cakap jangan pasang, kita guna cloud. Dia tak percaya cloud sebabkan ada masalah security dan sebagainya. Jadi dia insist untuk pasang juga server dalam office. So saya pun pasanglah, kami punya team pun pasang. So apabila setiap kali waktu balik pejabat pukul 5.30 dia akan off server. Jadi macam mana orang nak akses daripada luar? So server ni dia bukan macam komputer biasa, dia tidak macam komputer biasa. Dia lebih daripada itu sebab dia simpan data. So kalau you on and off selalu dan sistem akan jadi macam hang. So kalau saya pesan kalau kita tidak mampu untuk menjaga barang-barang IT, kita serahkan pada yang pakar. Itu pesan saya. So macam koperasi sama ada besar atau kecil, dah perlu ada satu server. Macam saya di rumah sendiri pun saya ada beli satu server, small mini server. Soal lihat saya Western Digital ke ataupun HP saya tak ingat, Western Digital ya. So saya akan letak dekat saya punya internet connection.
dan saya boleh letakkan saya punya file, saya, anak-anak saya, wife saya, masing-masing ada file masing-masing ni, dan kita akan boleh akses daripada mana pun, tak kisah. So kita boleh simpan data kita dan itu tak payah bayar bulanan, saya bayar one off saja. So macam cloud computing, kalau kita tengok, kita ada banyak type. Antaranya adalah public cloud. Public cloud ni macam sekarang kita pakai Google, okay? Dan kita ada private cloud. Itu kita pilih cloud mana yang kita ada. Dan kita ada hybrid cloud, both public cloud dengan private cloud ni kita boleh combine sekali. Dan kita ada community cloud. So maybe ada syarikat-syarikat besar nak buat khas untuk community setempat contohnya. Okay? Jadi kalau kita lihat cloud-cloud ni semua ni, ya, dia ada pro and cons je lah. Dan kita sebagai pengguna sebenarnya kita guna banyak pada konsep yang servis yang kita guna adalah guna servis software as a service. Yang lain-lain ni banyakkannya macam PaaS, IaaS ni banyak developer yang buat programming, dia perlukan ada benda-benda macam tu. Jadi kita ni consume as a service only for application needed. Itu yang kita perlu buat lah. So di antara pros dia, satu dia mobile, dia agile. Dan yang kedua kita boleh scale up. Macam cloud ni dia boleh, kalau katakan sekarang ni kita nak, mungkin kita masa ketiga ni data tak banyak, kita cuma ambil 1 terabyte. Tapi bila kita punya volume dah besar, data kita makin lama makin besar, kita akan minta dia tambah kepada maybe 2 terabyte. Jadi kita bayar based on pada apa yang kita minta. Bukan kita bayar 2 terabyte, tapi kita bayar pada itu. Kalau 1 terabyte, kita bayar pada 1 terabyte. Contohnya macam itulah. Okay? Dan bayangkan kalau kita punya own server, kita nak kena set up server tau. Server ni bukan murah, 30,000, kadang-kadang ada yang 15,000 dan sebagainya. Jadi kalau kita guna cloud computing ni, kita cuma bayar monthly, which is maybe macam saya bayar yearly pun. Saya bayar yearly pun dengan Google, saya bayar lebih kurang dalam RM89 saja. So ada kawan saya, Favriot atau Mazlan, dia buat the cloud computing pun bayar RM50 setahun. Mungkin ada size dia lah, saya tak tahu. So kita perlu tengoklah benda-benda macam ni. Tak perlulah kita nak invest server sendiri, melainkan kalau operation koperasi kita tu besar, ada beribu-ribu, dan kita rasa kita ada team yang boleh menjaga server, dan itu pulang itu, dan that's good lah, then it's good. Okay, and then dari si cloud computing ni kita at par dengan teknologi. Kalau teknologi itu berubah, cloud computing provider ni akan ubahkan sendiri. Jadi kita tak perlu fikir pasal how to manage dan sebagainya. Itu satu hal lah. Dan satu antara keburukannya, satu pasal security lah. Dan satu lagi, kita tak boleh lah nak semena-mena pindahkan data kita tanpa izin. Sebab bila kita dah lock satu cloud computing ni, kita kena fikir apa? Kita kena fikir dari segi polisi, kena baca betul-betul. Setengah-setengah tempat tu macam kita contohlah, data-data kita ni ada yang penting, ada yang tak penting. So kalau kita data kita penting, saya cadangkan gunalah cloud computing yang berasal daripada Malaysia. So kalau katakan cloud computing service ni duduk dekat luar, harga dia memang murah, ada luar negara lah contoh. So negara tu berlaku pergolakan, jadi data kita dah melekat dekat sana. So semua communication, internet connection semua down dekat sana. Jadi kita tak boleh nak retrieve data-data tu. Itu kita kena fikir lah. Maybe dia murah dekat sana, macam dekat US tu memang banyak-banyak murah lah. So cloud computing provider dekat Malaysia ni harap boleh bagi lebih banyak harga yang murah-murah lah supaya kita lebih banyak gunakan cloud computing. So wujudnya cloud computing ni sebab kita punya internet connection dah bagus. Dulu kita pakai 2G, 3G, tak berapa nak banyak cloud computing provider dekat Malaysia. Tapi dengan adanya 4G, adanya 5G, dia makin lama makin maju dan senang kita nak akses. So ni di antara cloud computing. Dia straightforward lah pada saya. Okey, sekarang kalau kita tengok pada big data pula. Tapi sebelum saya sentuh pada big data, kita tengok pada yang cyber physical system. Macam saya cakap tadi, the most important thing dalam cyber physical is about data. Okay, so data ni macam mana cara kita nak communicate dengan dia, macam mana cara kita nak control dia, macam mana kita nak compute dia become big data analytic. Ini yang kita akan bincangkan. Okay, so semua boleh ikut saya. Saya nak tengok komen dekat Facebook. Assalamualaikum, salam. Sufia, okey, terima kasih Sufia. Okey, Syam, Cik Arifin pun ada. Waalaikumsalam, Cik Arifin, audio okey. Muhammad Muzaini. Alright, saya teruskan. Okey, so kali ni kita cerita pasal big data analytic. So ni intro dia. Jadi kalau kita lihat dari segi saya fokus sikit, forward sikit. So kenapa big data ni penting?
Pertama, dia membantu kita supaya mengurus satu kerja tu lebih baik. Sebab kita punya cara kita buat power driven, maksudnya kita uh, main cakap aja tanpa ada data. So tapi bila dengan adanya data, kita lebih kepada management yang value driven. Value driven ni maksudnya kita letakkan sifat-sifat integrity, kita letakkan sifat-sifat dignity, kita letakkan sifat-sifat yang lebih kepada leadership dan sebagainya. Itu nanti saya akan explain pada sesi yang last kali, impact on the industry 4.0. Okay. Jadi kalau kita lihat satu lagi adalah dia reduce the risk. Sebab kita dah boleh fokus apa yang akan berlaku kalau kita buat benda yang macam ni. Jadi risiko kita tu makin lama makin kurang. Dan data juga memberi kita inspirasi untuk kita buat lebih inovatif kepada produk kita ataupun kepada servis kita. Itu di antaranya lah. So kalau kita tengok kenapa big data ni penting, sebab dia lebih kepada customer analytic. Sebab kita punya customer, macam contoh koperasi, banyak ada ahli-ahli koperasi dan mungkin ada customer-customer yang buat koperasi seperti jualan beli, rahnu dan sebagainya. So kita kena melihat pada karakteristik customer kita. Tambah sekarang ni dalam konteks kita, ekonomi kita tak berapa nak bagus, ekonomi dunia pun tak berapa nak bagus. So bagaimanakah spesifik ataupun karakter pengguna kita tadi ni? Adakah dia membeli lagi berzaman ini? So apakah yang dia beli dan sebagainya. Itu statistik tu sangat-sangat penting. Okay, and then kita tengok pada data ni, so bila data ni transparent, kurangnya fraud. Itu yang kata tadi dignity dengan integrity ni. Kalau kita lihat macam saya dah explain apakah dia 4 principle dalam industri 4.0 tu adalah about transparency. Okay, and then kita lihat pula kepada operational analytic. So daripada data-data juga, dia akan membantu kita untuk buat decentralization. So decentralization saya dah explain, dia adalah antara 4 prinsipal dalam industri 4.0. Dia lebih terbuka sebab decision bukan daripada kita seorang, daripada semua ahli-ahli ataupun ahli lembaga koperasi dan sebagainya lah. So daripada data ni kita dah boleh buat assumption, kita dah boleh buat prediction dan kita dah boleh buat decision yang kita nak ambil. Itu sebenarnya data. Okay, itu intro baru, belum masuk lagi. Okay, now kita cerita pasal big data. So big data ni dia banyak, dia bersepah. Kalau kita tengok macam contoh yang kita cerita pasal IoT 2 hari lepas. So data-data yang di capture dengan masanya, dengan tarikhnya, dengan temperature-nya, dengan macam-macam. So adakah kita perlu data-data ni? So daripada big data yang kita ada ni, kita convert kepada bentuk analitik. Apakah bentuk analitik? Ini dia dalam bentuk dashboard dan sebagainya. Saya akan explain. Kita gunakan Excel je nak buat dashboard. Nanti saya akan explain. Kemudian kita tengok dari segi decision. So daripada big data ni, dengan bantuan computation tadi tu, kita dah boleh gunakan dashboard tu untuk buat decision. This is very, very important. So, itu saya cakap tadi, subjek ni ataupun big data ni memang menjadi satu benda yang pada saya is very, very crucial. Besides kita cerita pasal Internet of Things, big data ni juga merupakan satu elemen yang terpenting dan terutama dalam kenapa wujudnya industri 4.0. Okay? So, kalau kita lihat lagi, data ni ada 2 jenis. Satu yang structured data, satu yang unstructured data. So unstructured data ni dia berada dalam banyak bentuk, dalam bentuk text, dalam bentuk numbers, dalam bentuk image, audio dan video. So adakah kita perlu data-data tu untuk kita buat decision? Jadi kita kena pilih dan kita jadikan data-data tadi tu dalam bentuk structured data. So daripada sinilah yang kita akan convert dalam bentuk dashboard, dalam bentuk analitik. Okay. So saya bagi karakteristik untuk big data. Saya bagi 4. Biasanya ada 8. Saya tak cerita pasal 8. Saya cerita pasal 4 saja. So 4 ni pun dah powerful lah sebenarnya. So dalam dalam big data, pertama kita kena tengok pada volume dia. Okay, volume. 4 V dia panggil. Volume, variety, velocity dan veracity. So tidak semua data yang kita ambil tu, kita ada mungkin kita ada banyak data tapi kita pakai sikit je. Contoh macam tu. Jadi, tapi yang sikit ni lah yang membuat kita boleh buat decision kepada sesuatu benda. Okay, that is volume. Kita tengok pada quantity dan kita tengok pada size.
Yang kedua, kita tengok pada variety. Variety macam saya cakap tadi, teks, image, audio, video, apa lagi. Macam kalau kita buat artificial intelligence yang fly the drone, so drone tu rakam kamera, video ada, so data tu dah transfer ke dalam server kita akan buat programming, chunking dan benda tu jadi betik. So benda-benda ni kita perlu tahu. So dia ada banyak jenis data yang ada yang kita boleh capture lah. Di antaranya teks, image dan juga AV, audio visual. And then kita cerita pasal velocity. Kita cerita pasal velocity ni, how fast dia boleh transform. How fast kita boleh dapat data tu, satu. Dan yang keduanya, berapa kerap kita nak ambil tahu pasal data ni. Macam contohlah temperature dekat agriculture. So, kalau kita nak letak every 1 second nak ambil data tu, nanti data kita makin lama makin banyak. Data tu tak perlu sangat. Sekarang kita nak 1 second. So, kita kena decide berapa kerap kita nak ambil data tu. Maybe kita nak ambil 2 jam sekali sebab weather akan berubah tidak immediately, contoh di luar. So, maybe sejam sekali dan sebagainya. So, kita kena program benda tu. Jadi tidaklah kita ada volumes data, tapi kita tidak ada velocity data. Ni kalau kita simpan, nanti kita dah jam dah. Sistem akan jam sebabkan dah too crowded dalam tu. That is one, number 3. Dan number 4 about veracity. What is the quality and value of the data? Macam saya cakap tadi, data from big data to decision. So kita kena pilih data mana yang pada kita rasa data ni yang berkualiti dan yang ada value kepada kita. Barulah kita guna data-data ni untuk kita buat business analytic. Okay, so that is what 4V. Saya sebenarnya ada 8V tapi saya tak cerita lah pasal 8V. This is good enough. This is good enough untuk koperasi dan untuk kita semua memahami tentang betapa pentingnya big data dan apakah dia karakteristik dalam big data. It is 4V, senang ya. Saya ulang lagi. Volume, variety, velocity dan juga veracity. Okay. This is the best part. Talk about business analytics. Okay. So data-data yang kita ambil ni dia ada pada 4 analitik. Satu bentuk descriptive analytic. Satu bentuk diagnostic analytic. Satu kita pergi pada predictive analytic dan yang keempat kita pergi pada prescriptive analytic. So, descriptive analytic, kita dapat data tu, data macam besar kita dapat dalam bentuk yang kata raw data. So what happened? Dia kata, apa kita nak buat dengan data ni? What happened sebenarnya? Apa yang berlaku? Okay. Diagnostik pula kita perlu ambil data-data ni, kita tengok pada bagaimana dia berlaku, why it's happened. Dan why it's happening, kenapa dia berlaku. Dan kalau kita tengok pada data yang lebih berbentuk prediktif, so what will happen, apa akan jadi dan why will it happen, apa yang akan jadi. So dan yang keempat adalah prescriptive, apa kita buat. Itu saya cakap tadi, from big data to decision. This is the whole length of process ataupun flow dalam big data analytics. So, kalau kita nak tahu descriptive analytics, apa enablers dia? Which is dashboard. So, dashboard nanti saya akan explain. Dashboard macam kita punya COVID-19, tiap hari kita dapat analitik daripada dashboard daripada KKM. So, kita bagi kita macam-macam. This is more transparent data, which is good. And then kita tengok pada scorecard, kita tengok pada business reporting dan sebagainya. So, kalau kita nak buat diagnostik, apa kita tengok? Business reporting. Ini orang kena buat report. Kita tengok pada dashboard juga. Dan kita tengok pada data yang raw. Kita dah boleh buat diagnostik. Kita boleh buat detail kerja kita. And then, kita tengok pada predictive analytic. Apa yang perlu kita tahu? Data mining dia, text mining dia, maybe web mining dia. Ini lebih kepada pengurusan. Dan kita nak tahu pula prescriptive analytic. Apa kita perlu? Kita tengok simulation, kita tengok optimization, kita tengok expert system. Yang ini yang kita perlu ada data scientist. Kita ada data analitik, koperasi yang besar, syarikat-syarikat yang besar, menjalankan bisnes yang besar-besar ni, dia perlu ada data scientist dan data analitik. Yang ini yang kita kurang di Malaysia, yang ini yang kita perlu wujudkan. So institusi, universiti perlu ramaikan lagi data-data analitik yang perlu boleh bantu kita supaya kita boleh move forward dalam keadaan ekonomi yang tak berapa nak bagus ni kepada decision yang lebih baik. Okay, so that is one. Dan izinkan saya ada lebih kurang dalam 5-6 minit lagi untuk kita cerita. So dapat tengok saya punya slide. So kalau tengok slide ni,
tengok slide ni is about sales. Demonstration dia is about sale. Nanti saya akan buat demonstration sikit. So kita tengok dalam slide ni, saya ambil contoh lah. So 2014 kita tengok dari segi sales dia, secara tak langsung pada Disember dia naik. Tetapi pada September dia turun. Pada April dia turun. Yang ini yang kita perlu tengok. Dan kita tengok sales kita ni berada pada regions yang mana. Adakah dia South region, adakah dia East region, adakah dia North region dan adakah West region. Dan siapakah penjual-penjual, siapakah salesperson dia. So, kalau tengok dashboard ni, nampak macam cantik, guna Excel sahaja. Tak guna lain pun. Kalau you nak buat the big data analytic, you can have Tableau, you can have a lot of things. Tapi benda tu mungkin agak mahal lah. So, kita pakai balik apa yang kita tahu. Contoh macam, yang ini kita panggil pivot. Pivot table menggunakan Excel. So, saya cuba explain. Kita tengok apa ada komen-komen lagi. Semua okey? Alright, terima kasih. Alright. So, kalau kita tengok kepada contoh, saya bagi contoh lah. So, saya nak tengok keluar tak saya punya Excel. Dapat tak tengok Excel saya? Ada komen? Okay, dapat tengok Excel saya? Tak dapat? Saya cuba share saya punya Excel. Okay. Alright. So dapat tengok Excel saya? Okay. This is Excel saja. Dia tidak ada menggunakan software ataupun data scientist yang canggih-canggih. Tak ada pun. So kalau kita tengok, this is the raw data. So raw data ni, saya tunjuk. Okay. So this is the raw data. Kalau raw data ni kita lihat, dia ada order number, dia ada customer ID, dia ada address, sales dia, order details dia, and then siapakah salesperson dia, region mana dia berada, shipper mana dia berada, dan yang paling penting dia tengok sama ada payment to cash dan sebagainya. So this is all Excel. So database dia yang ini. So kalau kita lihat lagi sales by product pun ada juga, sales by product pun ada, dan kita boleh pilih contohlah saya sekarang ni Andrew. So katalah saya pilih N Larsen. So N Larsen punya nama akan keluarlah dalam tu. So all this data basically dah ditransformkan dalam bentuk dashboard. This is the dashboard. Okay. So this is the dashboard. So dashboard ni pula the best part ni, contohlah this is East region. Kalau kata saya nak tengok South region, so saya boleh pilih N Larsen ataupun sekarang ni hanya N Larsen lah. Andrew ni mungkin tidak ada data. So kita tengok pada North pula. So kalau kita tengok pada North dan maybe kita pilih pada Michael Nipper ni, kita tengok dia punya sales macam mana. So adakah salesperson kita ni menjalankan tugasan yang baik? So this is all dashboard ataupun dari big data tadi ni kita transform pada dashboard. So daripada dashboard ni lah kita boleh guna untuk buat descriptive analytics. Daripada dashboard ni juga, data-data ni juga kita boleh guna untuk buat apa? Untuk buat diagnostik. Kita pergi deeper pada masalah-masalah yang berlaku. Mungkin dekat South, dekat West ni kita ada masalah dari segi delivery ataupun dari segi accessibility of the product. Itu contoh. So koperasi, operator dah boleh buat something macam ni. So mungkin kalau Institut Koperasi Malaysia tidak, mungkin boleh tambahlah subjek baru ni, mungkin panggil pivot table. So mungkin dah ajar tapi mungkin lebih menonjol lagi dalam bentuk dashboard ni. Ini saya bagi contoh lah. Okey. Sekarang kita tukar balik kepada slide saya. Alright. Okay, this is the samples lah. Okay.
Dan kalau kita lihat dalam kes kita, kita boleh guna this is one tables of apa nama ni, of using data analytic. So daripada prescriptive data, daripada descriptive data, daripada diagnostic data, daripada predictive data, so kita boleh tengok decision yang kita nak buat, so action yang kita nak ambil. So kalau kita tengok pada COVID-19 punya data pula, ni data ni baru, data semalam. So kalau kita tengok pada COVID-19 punya data raw ni, saya tunjuk yang ni balik. Okay, data raw ni. So this we can see descriptive data, berapa banyak kes baru. So macam 2 hari lepas kes turun, tapi hari semalam kes naik. Hari ni kita tak tahu pula berapa banyak pula kes naik. Mungkin orang KKM dah boleh agak lah, berapa banyak kes yang dia tahu akan naik. So dia dah boleh agak, that's why kita punya PKB ni dilanjutkan sehingga Jun. Sebab harap-harap kita sama-sama boleh mengikuti PKB ni, jangan langgar arahan-arahan KKM dan sebagainya. So kematian makin lama makin menurun. Sebab apa? Mungkin sebab dia dah buat diagnostik. Dia kata, okey, orang yang macam ni kita kena fokus. Orang yang macam ni tak perlu ada fokus. That's why numbers are makin decreasing. So kalau kita tengok dari segi apa pula? Dari segi state pula ataupun dari segi dalam Malaysia. Kawasan mana yang banyak? So dengan saya tak langsung Selangor dengan Kuala Lumpur yang paling banyak lah sebab population kita banyak dekat sini. That's another descriptive yang kita dah boleh buat sebab population kita banyak kat sini. Tapi tengok Perlis, negeri kecil ada 18 kes. Contoh. So kita kena buat pula nisbah daripada population. Bagaimana yang kita tahu sekarang ni contoh macam Singapura. So Singapore is a small country. Dia punya kes dah 30,000 lebih. Tapi kematian dia kurang, 22 ataupun 28, saya tak tahu. Saya tengok pada semalam ni mungkin dalam situ. Tetapi kenapa dia ada kejangkitan yang paling banyak? Ni yang kita kena diagnose balik ni. So kena ada social distance, kena ada wash hand dan sebagainya. So this is all the statistik yang boleh membantu kita. So kalau kita tengok lagi detail lagi, contoh macam ni, graf ni. So graf ni semua ni sebenarnya, it's not just a graph. It's a decision that we have to make dalam kes kita seharian. So bila saya tengok KKM menggunakan data statistik ni, saya rasa sangat seronok dan sangat teruja, dan saya sebelum PKB P ni ditambah pun saya dah boleh predict dah dia akan ditambah. Cuma saya tak tahu berapa lama ditambah lah. Saya rasa dia akan ditambah. Cuma kita harap-harap dalam kes raya kita ni janganlah ada yang melanggar peraturan seperti mana yang diarahkan oleh KKM supaya kita lebih menjaga tata susila dalam PKPB. Mungkin kita tak nak sebab ada jangkitan-jangkitan yang lalu. Mungkin ada kluster-kluster baru pula, mungkin kluster raya pula. Kita harap jangan berlakulah benda tu. So dengan saya tak langsung, big data sebenarnya is helping us. Helping us on what? Helping us on from doing things right, daripada buat kerja betul, to doing the right thing. Buat kerja betul dengan cara yang betul. Dengan secara tak langsung, dia memberi value added quality kepada quantity yang kita buat. Mungkin banyak kerja kita buat tapi quality kita tak ada. Tapi dengan adanya big data analytics tadi, dia boleh membantu kita dalam apa? Dalam menjadikan kerja kita lebih teratur, dalam menjadikan kerja kita lebih memberi quality kepada hasilnya. So this is what big data analytics is all about. Okay? So saya rasa cukup padat ilmu yang saya bagi hari ini. Tapi kalau nak lebih nanti kita boleh berjumpa lah nanti sebenarnya. Saya harap PKBP ni dah akan habis. So kalau ada kalau ada soalan boleh tanya di ruangan komen. Kalau saya tak sempat jawab sekarang, saya boleh jawab selepas tu. Okay, betul Cik Sufia, data memang penting. Dulu kita tak nampak data ni apa. Okay, data is just a data. So sebenarnya saya boleh cerita from data to value, from big data to big value. Sebenarnya data ni kita boleh menjadikan dia sebagai satu business. Sebab tu kadang-kadang bila kita key in data dalam kita punya Facebook dan sebagainya, so statistik data tu diambil. So kalau nak tahu, Facebook ni memang dia banyak analitik dan dia tahu apa yang kita buat sebenarnya. Okay, so bila KKM bagi data macam Cik Ruminda, dia kata kesedaran individu amat penting untuk melawan pandemik. Yes, betul. Bukan saja kesedaran, tapi kita kena bagi kesedaran dalam bentuk analitik, dalam bentuk statistik. Jadi kalau kita ada dalam bentuk statistik, kita lebih lebih memberi impact kepada dia. Bukan lagi main cakap-cakap. No. So kalau kita nak manage sesuatu syarikat ataupun sesuatu koperasi, kita perlu ada data. From data,
kita boleh buat decision. From data, we can manage better. Okay. So dengan itu saya rasa saya nak share lagi pasal buku, pasal quiz. So insyaAllah akan ada quiz nanti di hujung sesi saya, sesi ke-6 nanti pada 6 hari bulan Jun. So siapa yang menang nanti yang menjawab soalan yang terbaik, jawapan yang baik, yang terpantas, saya akan beri buku yang saya lahirkan dan diiktiraf oleh MPC lah, Malaysian Productivity Corporation. Jadi saya mengambil kesempatan ni juga nak mengucapkan salam Ramadan dan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir batin daripada saya, Kamaruzzaman Jahidin. Dalam Facebook nama saya KJ, Cik Suwadi, Cik Suwadi steady KJ, Cik Suwadi. Selamat Hari Raya. Okey. Isteri saya Zarina Abdul Razak, anak sulung saya Qurratu Aini, anak lelaki saya Kamarul Ashraf dan isteri dia Noradini, dan juga anak bongsu saya Kristina Adipadana ingin mengucapkan salam Ramadan dan selamat Hari Raya. Maaf zahir dan batin selama saya bersesi sehingga hari ini 4 sesi. Kalau ada salah silap harap maafkan. Dan untuk Institut Koperasi Malaysia, insya-Allah saya akan terus menambah ilmu dan memberi manfaat kepada Institut Koperasi Malaysia, terutamanya koperasi, sebab kita tahu koperasi merupakan salah satu ekonomi yang membantu kepada ekonomi negara lah. Banyak bisnes-bisnes yang dia buat. So kita perlu fokus kepada koperasi, insya-Allah. Okey, dengan itu saya ucapkan terima kasih bersama saya. Okay, thank you Supia. Have a nice weekend. Walaupun ni so kita beraya pun dekat sini je, tak ada banyak. So dan secara tak langsung saya alhamdulillah Rumida, sesi yang semua tonton bagus. Boleh dapat jawapan yang betul. Okay. So dengan itu saya mewakili Institut Koperasi Malaysia dalam bicara ilmu koperasi digital melalui industri 4.0, teknologi digital menginsankan manusia. Sekian, terima kasih. Dan terima kasih juga pada Institut Koperasi Malaysia, agensi di bawah Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi. InsyaAllah kita akan jumpa dalam sesi yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.